Alhamdulillah, dapat kita membaca akan 8 keraatan ayat Allah, 7 keraatan ayat Allah daripada surah Ghafir ayat 34 sampai ayat 40, dan mendengarnya dengan tadabbur. Allahus Sami'ul Basir ialah yang sentiasa bersama kita menambah pahala, cahaya, hidayah, taufik, rahmat, barakah, iman, ilmu dan amal salih bersama kita. Amin ya Rabbal Alamin. Ikhwan, akhwat, sidang majlis Ma'al Quran yang dimulia Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, kita bersama dengan para malaikat yang ramai, bersama dengan sakinah dari Allah, bersama dengan rahmat dari Allah, bersama dengan ahli langit yang Allah berbangga dengannya kerana kita sedang membaca ayat-ayatnya. Alhamdulillah, marilah kita sama teruskan tadabbur kita untuk mencari cara berfikir. Kadang-kadang kita ni cara berfikir itu lebih penting pada perbuatan amalan ibadat lagi. We take it. Nah, cara berfikir ni kadang-kadang tak betul. Kita duk fikir belok mai lama mana duk fikir belok, fikir tak betul. Sebab apa? Kita kena berfikir dengan fikiran Quran. Kita kena berakidah dengan aqidatul Quran. Kita kena beramal dengan ajaran Quran. Mumong anakot jadi ambil Quran wa. Ayat akidah tu kadang-kadang lebih penting pada ayat yang berkenaan dengan ibadah lagi. Ayat ibadah sikit lah. Ayat ibadah dah 500 ayat. 1000 lebih lagi itu semua tu ayatul al-aqidah wal-akhlaq wal-mawaqif al-musyarrifah. Tijaha, nah, orang panggil umur. Tijaha, apa dia, atraf. Hak tu penting kadang-kadang. Kita nak kepada benda ni. Kita nak sang sikap kita, perasaan kita, hawa kita, mental kita, apa dia, wishan kita, minda kita dengan ajaran Allah. Zaman Fir'aun, kita tengah-tengah duduk dalam perbahasan mengenai apa ada perbincangan, dialog dakwah di antara Musa dengan Fir'aun dan pembantu utama pada Musa, iaitu rajulun mu'minun min ahli Fir'aun yaktumu imana. Kita tengok peranan rajulun dalam surah tu, pada surah tu Ghafir ni jelas mula peranan pendakwah, peranan orang yang ada sakayapap dengan sangkom. Nah, peranan waris, orang yang ada kuam klaycit, kuam gapa dia kaurob daripada mad'uwin. Ha, itu kita tengok dia bagaimana. Ni ya tak habis lagi bahawa ni kita tu ambil daripada waqala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanah, ayat yang ke-28 tu kan. Yang mula situ dia maksud apa? Bila nampak tengkriat siapa kena Fir'aun duk nak rem. Nah, ka sanghan Musa dah. Lalu tu dia masuk apa? Dengan sahabat dia masuk tu Fir'aun ka tu lut kasat. Ana gapo krut kreat dia tu, dia lut kasat tu. Lalu kita tengok dia mai duk jawab dengan Fir'aun dah lah. Fir'aun pun nampak tarak dah. Sebab orang ni bijak sangat. Orang ni Allah masya-Allah tahwi hidayah ke dia molek. Bijak, faham. Sikap dia jelas molek. Sud sekali dia warning kepada kaum dia gapo dua perkara. Warning untuk dunia. Wa qala alladhi amana ya qaumi inni akhafu alaykum mithla yawmil ahzab. Ini dunia, bala dunia. Mithla da'bi qaumi nuhin wa adin wa samud walladhina min ba'dihim wama Allahu yuridu zulman lil 'ibad. Hadha 'azabullahi fi hadhihi ad-dunya. Nah, kama hadasa fi 'ahdi Fir'aun wa fi qaum 'ad wa samud. Patu dia kata pula wa ya qaumi inni akhafu 'alaykum yawmat tanad. 'Alaykum sama.
dianggapkan musuh tu, dianggapkan semua tu sebagai puak dia. Nah, yaumat tanak akhir kiamat. Lah mana takut akhir kiamat? Yaumat walluna mudbirina ma lakum minallahi min asim. Tak ada pihak main boleh bela dah. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Tengok dia warning dalam benda dunia, bala dunia, bala akhirat. Azab akhirat. Kemudian dia pergi pada cerita sikit. Tong kamneng teng adit sikit kepada masa dulu sikit. Lah mana? Walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat. Wayak cerita Yusuf, botrian daripada masa Yusuf, pengajaran di zaman Yusuf. Hadza yani ismu gapa dia orang panggil mawaiz min ahdi Yusuf. Yusuf ja'akum bil bayyinat. Fama ziltum fi syakkin, maka masih kamu duduklah kada syak. Mung tak terima mimma ja'akum bi. Duk syak, tak terima. Sebab Yusuf Mesir dak? Mesir. Firaun dak Mesir dak? Mesir. Nah, belum pada Musa ni Yusuf. Yusuf Nabi belum pada Musa. Jadi seka pada asar dakwah Yusuf mazal maujud fi Misr. Duk ada lagi di Mesir. Jadi ya dulu itu kita penuh dah ya tah. Masa Yusuf dulu. Nah, hatta idza halaka ni ceramah ataupun ajaran ataupun cakap pe daripada rajul mukmin lagi. Duk dalam itu dia lagi. Kampur dia lagi. Hatta idza halaka, mana idza mata Yusuf, qultum lan yab'atsallahu min ba'dihi rasula. Puak mung heram se. Eh puak kipti. Nah, pada Yusuf hari ni ba mati Yusuf gak. Mung sembai cai mat, tak ada kena turun nabi. Duk kira atau tak ada dah lepas pada ni. Nah, ni nak ayat tak kufur mung ni. Nah, sing didi tang lai lai lau ni, mana mung ni tau be. Mung tak pakai belaka, wak tak pakai. Kadzalika yudhillullahu man huwa musrifum murtab. Begitulah Allah Taala menyesatkan orang-orang yang musrifun, orang yang melampaui, lagi pula murtab yang jadi syak-syak, tak yakin. Islam mesti yakin. Al-Islam dinul yakin, dinul wuduh, dinul qiraah, dinul adillah, dinul gapa dia al-ayat al-sati'ah allati ta'ti bil yaqin. Hakadha huwa al-Islam. Nah, Islam ni mesti kena yakin saja, tak ada benda lain-lain, murtab tak ada. Siapa dia fuak murtab, fuak muslim ke? Alladzina yujadiluna fi ayatillahi bighairi sultanin atahum. Orang berdialog dengan ayat Allah dengan tidak ada ilmu. Sultanin biduna ilmin, biduna hujjatin, bighairi sultan yani bighairi hujjatin, dengan tak ada ilmu. Atahum, ya Allah Ta'ala beri ke mereka. Tak ada. Pasang belaga tak tahu mana. Nah, pasang pakai otak buruk. Otak pun cara mikir biasa kuluk-kuluk, pasang jahiliah. Allah, cara mikir ni. Kita penha Pak Ita ni cara mikir lebih besar pada ibadat Pak Ita. We take it. Nah, cara berfikir tu hak tu lebih penha sekali. Nyebabkan manusia mundur ni kerana cara mikir. Nah, lalang tu jangan. Pro we take it men. Kah bah, lek, mai mewi saya tati kuang klay sung tak ada, sedikit mana pada lah, cara berfikir tu dah. Nah, tarik, yani at-tawajjuh fikri ghairu wadih. Nah, sebab tu kena tawajjuh fikri al-Qurani, ambil Quran ni untuk tawajjuh fikri. Kalau yang sedikit ya cara, yang ambil cerita dulu, kemudian ambil cerita bab ilmu. Bighairi sultanin atahu, kabura maqtan 'indallah. Sangat besarnya. Oh, yutkas itu. Indallah wa indal ladzina amanu. Benda ni benda sangat sangat bahaya. Sangat besar dosa di sisi Allah Ta'ala, di sisi orang beriman. Kadzalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar.
ini sebab hati yang takabur, cobor. Nah, boleh jadi pemerintah, boleh jadi kabinet atau menteri, boleh jadi wana atau wana ning yang mari mutakabbir jabbar yang mari. Na'udzubillahi min dalik, na'udzubillahi min dalik. Okey, ada siapa sini Tuhan yatba'u. Ini benar-benar lah ni akidah kita. Hak ni penting kita dah tadabbur, makna apa tadabbur? Faham makna untuk nak beramal, amal fikiran, amal sikap, amal ibadah dalam bentuk perbuatan. Ning orang bila takabbur, hati itu takabbur. Takabbur ni rumah tangga di hati dia. Kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Takabbur lagi jabbar. Bahawa sudah tu Fir'aun lah. Nah, Fir'aun ni kulli mutakabbirin. Nah, kulli qalbi mutakabbirin jabbar ni Fir'aun, Haman, fuk-fuk Qarun tu dah. Sebab dia ada tanak. Fuk ni al-malak. Fuk ni al-malak. Nah, lalu itulah. Nah, kulli mutakabbirin jabbar. Nah, Fir'aun jawab. Wa qala Fir'aun. Tapi tengok jawab apa Fir'aun tak suka dulu dah. Dulu nak bunuh Musa ke? Ayat yang berapa dulu? 26. Zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbah. Oh, sakai dulu ke? Bawa belakang-belakang tak dah. Nah, bawa belakang-belakangnya kata kena. Nah, qala Fir'aun kata kena dah. Nah, dia kata ma ahdikum illa sabilar rasyad. Nah, ma urikum illa ma ara. Dah itu. Ma urikum illa ma ara. Salah-salahnya aku nampak gini. Dia malu pada rajulun tu, yang malu pada rajulun. Nah, aku nampak gini. Aku royak kamu ni warai molek. Tak ada kata aku nak bunuh mu. Tak ada lah, tak ada. Men on call tu mai dah. Nah. Lepas tu bertengok kata yang kedua dia pula tu juga. Dia kata kena wa qala fir'aunu ya haman, ya klik ku haman. Ya ya tak lawai dengan rajulun ni, ya tak lawai. Padahal rajulun kata dia bukan sikit. Kata dengan nasihat lah. Tapi bos apa dia jawab mari, ya tata maya kata. Ya haman. Nah, ana dia. Oh, masya-Allah taala. Tidak itu tadi Fir'aun. Kata bijak tak boleh di Fir'aun, tapi bijak dia adalah keadaan bodoh juga. Ya Haman, ibni li sarhan la'alli ablughul asbab. Bina tinggi bagi ku ya Haman. Haman ni menteri dia lah. Nayuk Haman ni nayuk. Nayuk Haman. Nah, kasat Fir'aun. Haman lagi itulah. Nah, nayuk Haman. Lepas tu, nah kelangnya Qarun atau atau menteri kelang dia. Nah, ya Haman, ibni li sarhan la'alli ablughul asbab. Asbab apa? Asbab as-samawati wal ard. Nah, asbab sini katanya jalan lah. Asbab ni jalan dan pintu nak sampai kepada Tuhan Musa. Bapak Musa kata Rabbi Rabbus samawati wal ardh, okay? Tuhan ku ni Tuhan langit bumi, Tuhan duduk langit, Tuhan apa dia bersifat dengan tinggi, Ar-Rahman al-Shistawa. Nah, ya Fir'aun ya kata ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughul asbab, asbabus samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Maka aku boleh tengok Tuhan Musa ya ta. Tuhan Musa tu hal ada. Ning ayat ada akidah tu lah. Akidah salaf ni. Rabb fis samawat. Akidah salaf. Nah, akidah buat nabi-nabi dulu lah tu belakang. Nah, lalu tu Fir'aun dia kata aku nak naik melangit. Aku nak tengok Fir'aun Tuhan Musa. Ah tu Fir'aun. Fir'aun nak. Wak tangga naik. Wak tangga naik. Ya, debel kah? Cawi jalan. Ya, piramid boleh kah? Nah, ayat kata semainan. Semai teknologi yang boleh kira lah. Nah, masa teknologi yang boleh. Nah, lalu dia tak wak-wak bina eski aku nak naik tangan Tuhan Musa lagi. Nampak katum sini dia ada. Nampak katum sikit. Nah. Bodoh Fir'aun. Tapi dia kata ni bukan dia kata nak sungguh dak. Dia kata dia nak Tuhan Musa tu. Wa inni la'azunnuhu kadhiba.
Itu yang tiba Sayyid Musa. Nah, ya tak ada kata ila ilahi rajulah, ya malu ke rajulah ni. Pakcu ni yang malu ke pakcu ni. Tapi Musa ni budak, ya Musa ni pegah, ya pegah lah lu. Jadi dia tak malu kepada Musa. Mana Tuhan Musa ada mana? Ayo buat jadi gitu. Bawa tangga aku nak tengok Tuhan Musa sikit. Nah, bahau aku nampak ni. Wa inni la'azunnuhu kadhiba. Dia nak tata gitu ya. Nah, itu ayat ni ayat kaid. Ayat kaid. Lalu tu Allah Ta'ala kata, wa kadzalika zuyyina li fir'aun su'u amalihi. Hada su'u amalihi ni, benarlah ni. Tapi dihiaskan nampak molek. Wa sudda anis sabil, dan disekat dari jalan nak terima Allah. Wa ma kaidu fir'aun illa fi tabab. Dan tidaklah tipu daya Fir'aun kecuali dalam keadaan binasa belaka. La'uzubillah min dal. Ya Allah Ta'ala jawab lah ni. Allah Ta'ala jawab cerita Musa dengan Fir'aun. Batuk. Nah. Alladzina amanu, jawab lagi pula. Bahawa apa dia Fir'aun kata ke Musa, dia jawab. Wa qala alladzi aman, berkatalah oleh Ibrahim. Pakcu kecap pula. Pakcu ni bijak sungguh cara dia cari alasan malah. Ya qaumi, hei kaumku. Nah. Ittabi'uni, ikutlah aku ni. Jangan ikut Fir'aun. Tengok tu. Orang kata jeng muncul ni. Nah, lawai Fir'aun. Nah, dia dapat kesepupu yang Fir'aun. Nah, Fir'aun halah ke dia. Dia tak ada Fir'aun pun, tapi makna kata dia ni orang ada tanah. Ahdikum sabilar rasyad. Aku nak tunjukmu ke jalan yang betul. Ya qaumi, hei kaumku. Sudah ya kecak kau. Ini kecak Musa, ini kecak kaum. Tak tengok situ tu. Kolak pandai dah. Tuhan bijak tak supa dah. Fir'aun tak kecak ya qaumi, tak. Fir'aun kata Musa detail tu setia. Ini tak. Kaum tu nampak nak mepeh dah. Ya jatuh belakang Fir'aun. Bini dia Asiah tu oleh Musa. Pupu dia ni rajulun dek Musa. Musa dia nak pegah dia. Kira tengok. Lepas tu, apa dia orang main seher pun, turut Musa belakang. Waktu tu kan seher kan? Tengok. Jadi Fir'aun tak agak dah. Tak agak. Sebab dia menimai alasan sedap ni. Rajulun ni mipun lah. Rajulun ni ada kesan dia baik. Cara dia tu, kita tu secara mantiki, yang panggil mantiki. Ya qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rasyad. Ya qawmi innama hadhid dunya mata'a. Supaya kita, Islam yang zaman tu ada siapa hari ni, siapa kiamat, supaya belakang. Dunia ni mata'a. Tempat bersenis-senis tak. Maishai wa. Tipam nak, bukan tempat panduk. Wa inna ad-daa wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Sungguhnya akhiratlah sebagai tempat yang tetap. Tengok bijak dan sepak ulama dah ni, rajulun ni. Jadi mukminun ni tuhawi dia, mukminun ni mukmin betul, nampak sesuai dengan dia sebagai seorang mukmin. Man 'amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha. Supaya kita, siapa yang beramal satu benda jahat, maka tidak diberi balasan kecuali sekadar benda jahat sikit tu ya. Wa man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa mu'minun. Siapa yang beramal soleh daripada lelaki dan perempuan sedangkan dia beriman, fa ulaika yadkhulunal jannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Nah, comel bahasa dia, sedap dia. Fir'aun tak erti syurga, tak erti apa ni syurga ni. Erti. Dia duk kacak Fir'aun, tapi ya panggil kaum. Fir'aun dah dengar ya kak? Dia panggil kaum. Dia tak panggil ya Fir'aun. Nah, dua orang pun seperti kak. Dia tak kata dia Fir'aun pun tak ada kata ya Rajulullah tak. Dua orang ni ya hikiat sengkalakan. Ini panggil kaum. Ini makan Musa. Jadi cara-cara kita tengok psikologi. Psikologi apa dia? Dialog ni. Ya penting kak psikologi. Cara panggil itu ada nayak, ada makna. Ada makna. Cara panggil itu. Nah, lahu madlul jayid. Kaifiyatul muwajahah. Nah, khitab hadzal rajul
ya qaumi, ya qaumi. Khitab Musa, ya Fir'aun. Tapi khitab Fir'aun tak ada ya qaumi. Ya Haman. Ya Haman. Kita tengok sini cara dialog dah. Cara dialog ni benar. Akhirnya benar. Tapi orang dok kena Fir'aun jahat, tak nak bunuh orang itu ya. Tak habis lagi dah, tapi kita malam ni tak ada masa kerana panjang. Sekarang ni dulu malam ni untuk kita dengar, dan kita akan titam lagi malam seterusnya. Supaya kita tengok bagaimanakah cara dialog di alam dakwah di antara kafir Fir'aun mutakabbir jabbar dengan Musa sebagai nabiyun rasulun dan rajulun mu'minun min ali Fir'aun. Bagaimanakah fikir-fikir rajulun mu'minun min ali Fir'aun? Jadi nak ayat katanya Islam ni bukan nabi saja, tapi pembantu nabi itu penting. Pembantu nabi labud an nu'inur rasul sallallahu alaihi wasallam fi kulli ahwalina. Orang dok bela sunnah nabi gapo ni masuklah rajulun mu'minun min ali Fir'aun. Bela sunnah nabi. Nabi mati dah, tapi kita hari ni kita kena bela sunnah nabi. Karena ini perjalanan yang betul. Bela dinul Islam. Mesti kena jadi rajulun mu'minun min ali Fir'aun. Tapi kita tak ada kena yaktumu iman dah. Oleh itu maka tiap-tiap kapal tu ya ada rajulun mu'minun min ali Fir'aun. Mi kreat kap pula huya dalam penti tu ya kena hidup main peranai. Peranai kreat ni penting sekali dah. Sama ada lelaki maupun perempuan. Allah Ta'ala alam. Boleh tafadhal mashkura bi luar Thailandia. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang haikiat ta burut ti satha ta Allah Subhanahu wa Ta'ala rajulun mu'min jak ali Fir'aun jak krayat kong Fir'aun นะครับทั้งหมดที่เราได้ฟังท่านอธิการได้ตัฟซีรไปแล้วก็ที่เรากำลังอ่านอยู่นี้เป็นคำพูดที่ออกมาจากหัวใจของผู้ศรัทธาเขาอาจจะโนเนมไม่มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ไม่ได้กล่าวชื่อของท่านไว้ในอัลกุรอานแต่คำพูดของผู้ศรัทธาแม้จะโนเนมแต่มีค่าหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นสิ่งที่สำคัญยิ่งสำหรับเราก็คือเมื่อหัวใจศรัทธาสิ่งที่ออกมาจากหัวใจที่ศรัทธาคือคำพูดที่มีหลักฐานและมีหลักการนะครับผู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างฟิรอูนยังต้องอึ้งในคำพูดของคนที่ชื่อว่าคนที่ถูกเรียกว่าคนที่ปกปิดศรัทธาของเขาต่อหน้าฟิรอูนมาหลายปีนะครับจนกระทั่งณตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าเขากำลังเปิดเผยถึงความเป็นผู้ศรัทธาของเขาหลังจากที่เขากล่าวหลังจากที่เขาได้กล่าวถึงให้กลัวให้รำลึกถึงอาซาบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคยเกิดขึ้นที่อัลลอฮฺได้หายนะกลุ่มชนในอดีตกำลังจะบอกว่าเขากำลังเปิดตัวเองว่าเขาเป็นผู้ศรัทธาแล้วโดยเฉพาะอายะต่อไปวะยะกอมีอินนีอะคอฟุอะลัยกุมยะมุตตะนาดนี่ชัดเจนเริ่มบอกตัวเองแล้วครับเมื่อครั้งต้นเราจะเห็นได้ว่าเขากำลังยังไม่เปิดเผยตัวเองมากนักแต่ตอนนี้กำลังบอกความจริงว่าฉันกลัวพวกฉันทั้งหลายฉันกลัวว่าวันอะไรนะวันยะมุตตะนาดนี่วันแห่งการเรียกร้องซึ่งกันและกันในตัฟซีรบางตัฟซีรบอกว่าวันนี้เป็นวันเรียกไม่ใช่เรียกธรรมดาเรียกแบบตระกูลก็มีชาวสวรรค์เรียกชาวนรกชาวนรกเรียกชาวสวรรค์มาลาอิกะฮ์ก็เรียกมาลาอิกะฮ์เรียกชาวสวรรค์ไปมาลาอิกะฮ์เรียกชาวนรกแต่คนที่ถูกเรียกวันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่หนียอมาตุวัลลูนมุดบิรีนมาละกุมมินัลลอฮิมินอาซิมอันนี้ฉายภาพว่าวันที่นะครับ
วันที่ถูกเรียกนี่เสมือนว่ามาลาอิกะห์กำลังเรียกชาวนรกพอเรียกพวกเขาก็วิ่งหนีมุดบิรินคือวิ่งหนีจากยะฮันนัมมาละกุมมินอัลลอฮิมินอาซิมนี่กำลังบอกหลักฐานหลักการของผู้ศรัทธานะครับกำลังบอกว่าท่านกำลังศรัทธาในวันอาคิเราะห์และกำลังบอกกับพวกเขายาเกามีนะครับยาเกามีดังนั้นเราจะเห็นชัดว่าผู้ชายคนนี้กำลังบอกว่าเขาศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เรียบร้อยแล้วยามาตุวัลลูนมุดบิรีนมาละกุมมินอัลลอฮิมินอาซิมวะมัยยุดลิลลาห์ฟะมาละฮุมินฮาดแล้วผู้ชายคนนี้ก็ยังบอกว่าผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ให้หลงผิดก็ไม่มีทางไม่มีใครที่จะได้รับทางนำเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยฟิรอูนกำลังบอกว่าเขาจะให้ทางนำณตอนนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังบอกแบบเป็นนัยยะว่าฮิดายะห์ที่แท้จริงไม่ใช่จากฟิรอูนแต่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากประมาณนั้นนะครับอายะห์ต่อมาวะละกอดญาอะกุมยูซุฟก็ยังเป็นคำพูดอยู่เมื่อกี้พูดถึงวันกิยามะห์แล้วกลับมาพูดถึงยูซุฟที่ไม่กี่วันไม่กี่ปีที่ผ่านมาก่อนที่มูซาจะมาถึงยูซุฟก็มาก่อนหน้าเรื่องของเรื่องก็คือคนในอียิปต์ไม่เชื่อว่าหลังจากยูซุฟจะมีนบีหลังจากนั้นวะละกอดญาอะกุมยูซุฟมินกับบิลบัยยินาตยูซุฟก็มาพร้อมๆกับบัยยินาตหลักฐานชัดเจนฟะมาซิลตุมฟีชักกิมมิมมาจาอะกุมบิพวกเขาก็ยังชักอยู่ยังสงสัยอยู่ในสิ่งที่ยูซุฟนำพามาฮัตตาอิซาฮะละกะกุลตุมไลยะบะอะซัลลอฮุมินบะอ์ดิฮิรอซูลานี่เป็นคำพูดที่ไร้หลักฐานคำพูดที่ด่วนสรุปมันเป็นไปได้คนบ้านเราเนี่ยพูดอะไรไปที่ด่วนสรุปพูดออกไปแล้วมันจะกลับคืนคำไม่ได้เหมือนกับคนอียิปต์ฟิรเอาณตอนนั้นกำลังเชื่อฮัตตาอิซาฮะละกะกุลตุมที่หายนะพวกคุณเนี่ยเพราะว่ากุลตุมไลยะบะอะซัลลอฮุมินบะอ์ดิฮิรอซูลาไปกล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บังเกิดแล้วล่ะรอซูลหลังจากยูซุฟไม่มีทางจะเกิดขึ้นแล้วเขาไปกล่าวแบบนั้นกล่าวมีหลักฐานไหมไม่มีหลักฐานนั่นคือปัญหากะซาลิกะยุดิลลอฮุมันฮุวะมุชริฟุมมุรตาบเมื่อเคยกล่าวว่าไม่มีทางอัลลอฮ์ไม่มีทางจะบังเกิดขึ้นนบีหลังจากยูซุฟก็ยังเชื่อคำนั้นแบบไร้หลักฐานและยังกาเฟรยังปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งนั้นเพราะคำพูดที่ไร้หลักฐานดังนั้นความพินาศของฟิรโอนะวันนั้นกาเฟรและปฏิเสธของฟิรโอนเนี่ยเพราะคำพูดที่ไม่มีหลักฐานกุลตุมไลยะบะอะซัลลอฮ์ฮุมินบะอ์ดิฮิรอซูลากะซาลิกะยุดิลลุลลอฮุมันฮุวะมุชริฟุมมุรตาบเช่นนี้แหละเป็นคำพูดของผู้ชายคนนี้ทั้งสิ้นนะครับกะซาลิกะยุดิลลุลลอฮ์เช่นเดียวกับพวกท่านนี่แหละที่พวกท่านกำลังปฏิเสธบนคำพูดของตัวเองเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยให้หลงผิดมามากมายแล้วสำหรับคนที่ฝ่าฝืนและคนที่มุรตาบคนที่สงสัยในหลักฐานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักฐานชัดเจนยูซุฟก็หลักฐานชัดแต่ก็ยังสงสัยมูซามาก็หลักฐานชัดก็ยังสงสัยคนที่สงสัยในหลักฐานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกหลงผิดมามากมายแล้วนั่นเป็นคำพูดของผู้ชายคนนั้นแบบไหนมุรตาบที่ว่าคนสงสัยในหลักฐานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาอธิบายหน่อยก็คืออัลลซีนายูจาลิลูนฟีอายาติลลาฮิบิฆอยริซุลตานินอะตาฮุมคนที่ชอบโต้เถียงไม่ยอมคนไม่ยอมทั้งที่ตัวเองไม่มีหลักฐานอัลลซีนายูจาลิลูนฟีอายาติลลาฮมุจาดะละห์ในอายะห์ของอัลลอฮ์บิฆอยริซุลตานไม่มีหลักฐานอะไรถ้ามีหลักฐานก็อีกอย่างหลักฐานก็ไม่มีแต่ก็ยังจะดื้อโต้เถียงสิ่งนี้ถือว่ากะบูรมักตันอินดัลลอฮิวะอินดัลลซีนะอามะนูเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจยิ่ง
นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับคำพูดคำโต้เถียงคำมุญาดะละห์ที่ไร้หลักฐานนะครับกะซาลิกะยัตบะอุลลอฮุอะลากุลลิกัลบิมุตะกับบิรินจับบาร์เช่นเดียวกันนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้นะเช่นนั้นแหละอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทับบนทุกหัวใจของผู้จองหองและก็หยิ่งยโสเหตุผลของโต้เถียงแบบไร้หลักฐานไม่มีหลักฐานก็ยังจะโต้เถียงก็ยังจะยืนหยัดในคำพูดของตัวเองเพราะอะไรก็เพราะมุตะคับบิรและก็จับบาร์ไม่มีอะไรมากกว่านั้นไม่มีเหตุผลอื่นถ้าหากว่าตามอายะห์อัลลอฮ์ไม่ได้นอกจากมุตะคับบิรและก็จับบาร์เมื่อหัวใจมีมุตะคับบิรและก็จับบาร์ยิ่งยโสและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทับใจของเขาตั้งแต่ต้นแล้วก็เลยไม่สามารถเห็นความจริงในอายะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จากนั้นเนี่ยแม้หลักฐานแม้จะยกทั้งหลักฐานทั้งหลักการทั้งแนวคิดนานับประการแล้วคนอย่างฟิรอูนก็ยังเป็นฟิรอูนอยู่ดีนะครับยากมากคนแบบฟิรอูนก็ยังเป็นฟิรอูนอยู่ดีไม่เคยสำนึกว่ากาลฟิรอูนยาฮามานนุบนิลีซับซรฮัลลาอัลลีอับลูกัลอัสบาบเอาต่อครับยังดื้อดึงอยู่ยังไม่สยบหลักฐานพร้อมหลักการพร้อมประวัติศาสตร์ก็พร้อมแต่ก็ฮามานไปสร้างพีระมิดฉันจะขึ้นไปดูพระเจ้าของมูซาอันนี้จุดยืนของผู้หญิงยะเสือเป็นอย่างนี้แหละครับไม่ยอมรับเปลี่ยนเรื่องไปอื่นเปลี่ยนเรื่องไปสร้างพีระมิดสร้างบันไดฉันจะไปอยู่ฉันจะไปดูมูซาพระเจ้าของมูซาซิเป็นยังไงนี่เป็นสองหลักคิดใหญ่ๆที่สามารถรับบทเรียนจากอายะห์ข้างต้นลาแม้จะไม่มีชื่อเสียงแต่ก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับผู้ยิ่งใหญ่อย่างฟิรอูนถ้าศรัทธาอย่างแท้จริงแล้วก็คำพูดของผู้ศรัทธานั้นเราเชื่อว่าแม้ยิ่งใหญ่กว่าฟิรอูนสำหรับผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยก็ยังสามารถจะล้มคนฟิรอูนได้ด้วยหลักการและก็ด้วยหลักฐานนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกข้างต้นคนอย่างฟิรอูนคนที่หัวใจแบบฟิรอูนแม้จะมีหลักการและหลักฐานแค่ไหนก็ตามก็ยังเป็นฟิรอูนวันยังค่ำดังนั้นหน้าที่ของเราก็บอกไปรอยุลุนนี้ก็บอกไปแม้ว่าเขาจะว่ายังไงหน้าที่ของเราคือบอกลัสตะอะลัยฮิมบิมุซอยติรผู้ชายคนนี้ไม่เคยโกรธฟิรอูนนะฮะยังบอกว่าฟิรอูนเป็นพวกของตัวเองด้วยซ้ำไปยาเก้ามีนะครับไม่เคยบอกว่าเป็นคนอื่นก็ยังเป็นคนของตัวเองนั่นคืองานของผู้เผยแพร่อัดดะอีอิลลัลลอฮ์สำหรับคนที่ถูกด่าว่าแล้วแต่เขานั่นเรื่องของเขาเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดส่วนหน้าที่ของเขามอบให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺจงตอบแทนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะตุลลอฮبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما في هذه الآيات موضوعين رئيسيين الموضوع الأول يتمثل في بقية الحديث عن الحق وهذا الرجل المؤمن الذي يدعو إلى الله سبحانه وتعالى هو أول من هدد ملك فرعون لأنه من الأسرة الحاكمة وأسرة الملك وهو يدخل قصر الملك وهو مسلم والملك يدعي كل شيء وهو فرعون ما علمت لكم من إله غيري فهذا الرجل الذي يهدد ملك فرعون
ينادي قومه ويحذرهم من مخالفة أمر موسى واتباع أمر فرعون، مخاطبا لهم: يا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم القيامة، يوم تولون مدبرين، ما لكم من الله من عاصم. فهذا تهديد وتخويف لهم، يعني يحذرهم ويقول لهم: احذروا عقاب الله تعالى يوم القيامة، احذروا أن يعاقبكم الله عز وجل في القيامة. الآيات الأخرى تتحدث عن جانب الباطل الذي يتمثل في هذه الأمم المكذبة كلها، أمة فرعون الأقبط وأمة بني إسرائيل. كل هذه الأمم أرسل الله سبحانه وتعالى لها الرسل، من بين الرسل التي جاءتها هو نبي الله عز وجل يوسف ابن يعقوب عليهما السلام. تعرفون قصة يوسف كلكم، وأنه دخل مصر وأنه سجن، وبعدما خرج من السجن صار ملكا، وكل الأشياء التي مرت بيوسف عليه السلام. فيوسف عليه السلام مع قومه كذبوه كعادة الأمم التي كذبت الرسل، كذبت رسلهم وأعرضوا عنه كل الإعراض وكذبوه كل أنواع التكذيب، وكانت حجتهم باطلة وحجتهم ضعيفة التي استدلوا بها، فكأنهم يتمنون انقطاع الرسل. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. أهل الباطل دائما حجج ضعيفة، أمورهم ليست مبنية على حجج قوية ولا على دليل ولا على برهان، وإنما يبنون حججهم على الأمنيات وعلى الباطل، يتمنون أن لا يرسل الله عز وجل رسولا بعد يوسف. بعد يوسف يأتي موسى عليه السلام مباشرة بدعوته، وموسى من بني إسرائيل الذين جاءهم يوسف من قبل، أو من القبط الذين جاءهم يوسف من قبل. فدخلت الدعوة بموسى عليه السلام منعرجا خطرا، لأن موسى تربى في قصر فرعون ورباه فرعون، وكانت آسية امرأة فرعون كانت خالة موسى عليه السلام، فهو قريب من فرعون. فهذا التوجه الذي حصل في الدعوة في ذلك الوقت توجه خطير ينذر بالخطر، ولهذا تتحدث الآيات كلها هنا عن فرعون وعن ملكه. فرعون له وزيرين ذكرهم الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز. الوزير الأول هو وزير المال وهو قارون، إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليه، وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. فهذا قارون أكبر وزراء فرعون، يمول المشاريع بماله. الوزير الآخر هو وزيره الذي يسمى بهامان. هامان كان للتنفيذ، ولهذا طلب منه أن يبني له سورا، يعني مكان طويل يصعد فيه إلى السماء ليرى رب موسى فيقتله. سخافة العقل قد تؤدي بالإنسان إلى هذا النوع من التفكير. وهو بهذه الحجة التي طلب هنا فرعون، يطلب من وزرائه أن يبنوا له. فرق كبير بين الله سبحانه وتعالى وبين فرعون. فرعون محتاج لمن يبني له، والله سبحانه وتعالى أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، بدون أن يطلب الناس أن يفعلوا له أو يعطوه أو يساعدوه. أما فرعون فهو محتاج لأحد الوزراء ليبني له سورا ليرى رب موسى فيقتله ليستريح منه. ابني لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. هنا فرعون يستخدم أدوات الضعف، ما استطاع أن يقول وإني لأتأكد من كذبه وإني لأظنه. الظن يعني من أدوات التشكيك. حتى فرعون خجته التي يدري بها وتكذيبه الذي يكذب به موسى هو ضعيف في ذاته، وإني لأظنه كذب، يعني ظن لست متأكد. فهذا الملك الكبير يطلب الناس أن يساعدوه، وفي نفس الوقت يواجه دعوة موسى بإني لأظنه، ما استطاع أن يقول وإني متأكد من كذبه وإني لأظنه كاذبا، ولم يقل وإني لأظنه كذابا، لأنه ما أخذ على موسى مرة واحدة كذبا حتى يحكم عليه بالكذب.
هناك مسألة خطيرة يصاب بها أهل الباطل وتصاب بها الأمم الطاغية دائما، وهي التي تؤدي إلى الأمم إلى أن تقتل غيرها، وهي التي حصلت لفرعون، وهي التي تتحدث عنها الآية الموالية: وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. الله سبحانه وتعالى في هذه الآية وفي غيرها من الآيات الكثيرة: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا، معني الله عز وجل يزين للكافر للظالم للمجرم العمل السيء فيفعله. لماذا يقتل الناس الناس؟ لماذا يقتل المجرم الضعفاء؟ زين الله له سوء عمله. فرعون قتل الناس واستحيا نساءهم وذبح أبناءهم لأن الله زين له هذا الفعل ففعله، وهذه من علامات سوء الخاتمة، لأن فرعون لما أراد أن يتوب في الختام منعت توبته ولم يقبل منه ذلك حين قال: آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين، الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فزين الله له سوء عمله، فهذه من علامات سوء الخاتمة، وزين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل. والله سبحانه وتعالى دائما يبين لنا أن تزيين العمل وتزيين سوء العمل أنه من الشيطان، وإن زين لهم الشيطان أعمالهم. فمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء، في سورة فاطر. فكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب، يعني هو سيدبر وسيدعو الناس وسيكيد وسيخطط لقتل موسى ولوأد دعوته، لكن هذا كله أمر لا ينفع الدعوة. وهذه مسألة مهمة تفيدنا في حياتنا المعاصرة، هي أن الإسلام كل الناس اليوم غير المسلمين هم أعداء للإسلام، يحاربون الإسلام يريدون الإسلام أن يتوقف، لكن الإسلام كما قال الله سبحانه وتعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. لن يتوقف الإسلام وسيبقى مستمرا ورغم كل الكيد ورغم كل التنكيل به، وما كيد الكافرين إلا في ضلال وما كيد فرعون إلا في تباب. كل هذا سواء، كل المعاداة للإسلام ستبوء بالفشل وستكون مثل فرعون: آلان وقد عصيت وسترجع. أما الإسلام فهو دين الله سبحانه وتعالى، ولن يتوقف ولن يوقفه أحد، ولن تثنيه دعوة ولن تثنيه أي شيء على الانتشار والتمدد، ولله جنود السماوات والأرض. في الختام الفقرة الثالثة والأخيرة هي فقرة قدمها هذا الرجل المؤمن، رجل القبطي صاحب بني إسرائيل، يقدم نصيحة لقومه، إرشاد دعوة توجيه لهم. وقال الذي آمن: يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد، يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. هذه خلاصة ينبغي للمسلم أن يعرفها وتفيده في الثبات على الحق، أن يعرف أن الدنيا متاع يتمتع الإنسان بها وتفنى، يتمتع الإنسان بالسيارات وبالمنزل وبالسكن وبغيرها من الأشياء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يبصرنا بالدين وأن يرزقنا الفهم السليم لكتابه ودينه. والسلام عليكم ورحمة الله. جزاكم الله خير يا أستاذ يحيى الحافظ على ما قدم لنا من تعليق جيد في الآيات التي فسرنا. الحمد لله. تفضل أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله kita boleh dengar sebuah kisah Al-Quran Karim. Kisah yang berhubungan dengan dakwah Musa kepada Firaun. Bagaimanakah sikap Firaun dan bagaimanakah uslub dakwah Nabi Musa alaihi salam kepada seorang taghut, seorang yang takabur, seorang yang bermegah dan menghina manusia. Kisah ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah kisah ini Allah menceritakan kepada Nabi Muhammad tujuan Nabi Muhammad seorang saja tahu atau macam mana? Setiap ayat Al-Quranul Karim sama ada kisah ataupun tidak kisah yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kemudian diperintah Perdana Menteri Muhammad supaya menyampaikan ajaran Al-Quran kepada manusia supaya manusia tahu belaka. Begitu juga kisah ini dicerita oleh Allah kepada Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad tahu bagaimanakah berlakunya dulu Musa dengan Fir'aun dan bagaimanakah sikap Fir'aun, orang yang takabur terhadap dakwah sekian-sekian. Cerita Nabi Muhammad, suruh Nabi Muhammad ambil pengajaran daripada kisah ini. Kemudian perintah Nabi Muhammad suruh menyampas semua kisah ini kepada manusia, kepada kita insyaAllah termasuknya. Berarti kita kena faham kisah ini, kena reti kisah ini. Kerana untuk mengambil pengajaran durus dan ibar daripada kisah seorang tauhid yang bersikap terhadap dakwah yang dibawakan oleh Nabi Musa alaihissalam. Kita pun akan bertemu juga macam ni. Kita tak temu kerana kita tidak dakwah manusia. Tak temu orang marah, tak temu orang maki. Kita tak cara kita semayang lima waktu. Tepi balas mana ikut dia. Lek kanan nak jadi balas mana ikut dia. Dia jadi balas mana ikut duduk cara kita. Tak temu semua. Berarti kalau seorang pendakwah sebagaimana apa ni dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan bertemu dengan benda-benda ni. Maka apabila kita dengar kisah macam ni, seni-seni kita menghadapi. Kita nak bersikap dengan seorang tauhid yang kita menyampaikan dakwah, kalau dia lawa sikit-sikit, senang kita teringat pada kisah ni. Kalau Nabi Musa berjumpa dengan tauhid, bukan biasa tauhid-tauhid ni. Kita tak nak berjumpa lagi dengan mada'u yang mengaku kata Tuhan. Tapi Nabi Musa berjumpa. Tayyip. Dalam kisah ni, gapo hati kita boleh ambil pengajaran? Sekadar Allah bagi kepada saya untuk mengupaskan sedikit sebanyak faedah yang kita dapat ambil daripada apa ni kisah ini. Yang pertama, orang yang berbantah, orang yang mujadalah akan ayat Allah. Tak kiralah Fir'aun berbantah dengan ayat Allah ketika Nabi Musa, dan kalau pengikut Nabi Muhammad kalau berbantah bermujadalah dengan ayat Allah Subhanahu Wa Taala pada masa ini, ya sebabnya dalam ayat ni dua perkara berpunca-punca sebabnya. Yang pertama iaitu tidak sampai bukti yang sebenar kepada dia. Apabila bukti yang benar tidak sampai kepada seorang pembantah, di sudah jogi kursi atau redang tak ada apa. Dia biasanya orang nak meletak kebenaran ni, dia tak boleh jadi, dia bawa kebenaran. Tidak boleh jadi seorang yang menentang ayatullah ada bukti yang jelas daripada al-haq, ada bukti yang jelas daripada hadis Nabi, dari bukti yang jelas daripada Al-Quran Karim, pasti dia nak lawan dengan Quran. Dia tak boleh jadi, dia tidak boleh membantah ayatullah. Berarti kalau orang nak membantah ayatullah, cerak dia bawa dengan bukti yang palsu. Bahkan tidak sampai bukti kebenaran kepada dia. Ini punca yang pertama. Orang yang tak sampai bukti yang jelas, yang nyata kepada dia, maka di situlah dia berbantah akan ayatullah Subhanahu Wa Taala. Di sini kita boleh ambil apa ni kesimpulan sikit lagi, faedah sikit laginya. Tidak digalakkan seseorang untuk bermujadalah kalau tidak dengan adanya ilmu. Kalau tidak ada ilmu, tidak ada pengalaman, tidak ada maklumat, jangan bermujadalah. Karena apa? Bertengok Fir'aun yang mujadalah dengan Musa, tak ada buku lain. Buku tidak ada pengalaman, tidak ada ilmu, tidak ada bukti yang benar datang kepadanya. Ini punca yang pertama. Punca yang kedua, yang dengan sebab ada sebab ni dia sanggup apa ni berbantah dengan ayatullah Subhanahu Wa Taala, iaitu takabur. Takabur ni, Allah, aku makan nasi lecek dulu, aku tua padamu, aku lebih aling padamu, aku dulu padamu, anak murid ulama padamu. Ha, sudah mari penyakit tu, penyakit takabur. Fir'aun kibut tak ada buku apa, buku fikir takabur. Apabila seseorang takabur, maka disitulah dimeterikan hatinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang yang dimeterikan hati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka disitulah dia tak akan bertemu dengan kebenaran. Bukan dia menetek semua-semua.
tak bertemu dah dengan kebenaran. Sebab tu tak kebus sikit pun. Nah, tu ini dua sebab yang besar-besar seorang yang sanggup berbantah dengan ayatullah. Yang pertama, tidak ada bukti yang benar datang kepada dia, dan yang kedua, takabur besar diri. Dan yang kedua yang kita dapat ambil faedah daripada ini, iaitu orang yang tidak menerima kebenaran, sama ada kebenaran daripada Al-Quran, kebenaran daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, biasanya dia akan mengejek akan kebenaran. Biasanya dia mengejek kebenaran. Mengejek janggut misalnya, mengejek amal etika 10 kira Ramadan, banyak orang mengejek-mengejek main. Mengejek. Mengejek dengan hijab lah, macam-macam mengejek. Bertengok Fir'aun, hei Haman, bina bangunan yang besar kepada aku yang tinggi, aku nak tengok tu, hei musuh balah mana, hei rupa, nak tengok kaki langit tu. Mengejek. Nah, biasanya, orang yang tidak menerima kebenaran, tetap dia akan melakukan suatu perkara, iaitu mengejek akan kebenaran. Boleh temu, boleh temu. Cerak akan berlaku, mengejek kepada kebenaran. Dan yang ketiga yang kita boleh ambil daripada ayat yang telah kita sama-sama dengarkan itu tadi, iaitu orang jahat dan orang melakukan kejahatan, dia akan bertambah melakukan kejahatan. Sebab apa? Kejahatan yang dia lakukan itu diperhiaskan oleh syaitan. Orang ini takut sekali. Dia buat jahat, lepas tu syaitan hijau kata, oh molek membuat, oh comel, janguk membuat, tak ambil nak aku ke, syaitan memperhiaskan. Hak huduh jadi janguk, hak jahat jadi molek, hak lemah jadi kuat, hak tak kena jadi kena, diperhiaskan oleh syaitan. Sebab itulah ikhwah yang dikasih sekalian, orang yang sanggup melakukan kejahatan, orang yang sanggup menentang ayatullah, orang yang sanggup menentang kebenaran, dia tidak berada dekat tu, bukan bertambah lagi melakukan kejahatan. Dia menentang akan bertambah menentang. Dia ingkar akan bertambah mengingkar. Dia menyekat akan bertambah dia menyekat. Dengan sebab apa? Diperhiaskan oleh syaitan. Waso kenu, waso comel, waso hebat. Dia wajah hak cerak-cerak dah, tapi waso hebat. Dia waso tu tak ada apa dah. Tak ambil nok. Syaitan yang menghiaskan. Tak cukup dengan syaitan menghias, apatah lagi diri sendiri yang menghiaskan kejahatan yang dia buat. Kita sendiri puji, aku tak bukan mudah dengan orang. Kro'el pun ikut dia. Hadis-hadis lah. Tak ambil nok. Dia sendiri tambah pula dah. Syaitan tambah, dia tambah pula. Kalau tu tak ada gapo. Kau lebih dabun jahat yang sanggup dia lakukan. Itu dia. Jadi sebab itulah ikhwan yang dikasih sekalian, jangan jakoh kaki ke arah kejahatan. Jangan masuk kaki ke dalam lubuk kejahatan. Dia masuk lagi, dia rasa sedap, kau rasa nak tambah lagi, kerana diperhiaskan oleh syaitan. Dan yang terakhir yang ingin saya sampaikan di sini, iaitu orang yang betul yang tidak bertemu dengan kebenaran, dia akan menuduh kepada pembawa kebenaran dengan pendusta. Kita tengok dalam ayat sana. Wa inni la'zunnuhu kadhiba. Dia buat kejahatan. Apabila orang bawa kebenaran, dia akan menuduh orang bawa kebenaran ni pendusta, pembohong. Kita tengok. Kalau kita tengok kisah-kisah dakwah Nabi semenjak pada dulu, semua Nabi bawa kebenaran. Tapi semua dituduh oleh kaum yang tidak menerima kebenaran yang dibawa oleh para Nabi. Nabi pendusta, Nuh pendusta, Musa pendusta, Yusuf pendusta, Ibrahim pendusta, Muhammad pendusta. Semua dituduh dengan pendusta. Ini satu pengajaran yang kita boleh ambil. Kalau kita nak bawa kepada kebenaran, satu hari orang akan menentang, kamu adalah pendusta. Biasanya balas tu, karena dalam kisah ini kita dapat ambil. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Nurdin dapat memberi suatu kesimpulan dan pengajaran daripada ayat-ayat yang kita baca banyak. Ini setengah daripada satu juzuk kita baca ni. Kita tak mungkin nak faham Quran semuanya, sudah tentu kita tak mungkin.
kita faham akan benda-benda asasi gitu ya. Nah, seperti mana kita kata saat ini, Nabi wa'i bayinat. Tapi balik sama ada bayinat mari daripada Musa ada ke? Musa wa'i bayinat juga. Pada Yusuf wa'i bayinat juga. Fak Nabi ni wa'i bayinat. Wa'i ajar ya cerah. Tapi setara mana bayinat pun, benda ni tidak diberi nampak oleh Allah kepada orang yang bersifat takabur tadi. Takabur tu katuk mata, ya katuk. Ya katuk tak nampak mata. Takabur adalah mani'un min qabulil bayyinat allati ja'at min 'indi al-mursalin. Sama ungkan Yusuf atau Musa. Kilahuma ya'tian bil bayyinat. Dua-dua tu ada dengan bayyinat. Dalil. Ya tak ada. Kaca-kaca. Bighairi sultanin atahum. Pasal yang gang-gang itu tak ada ilmu, tak ada apa sekarang. Pas kalau kita tu temu dengan orang-orang tak ada ilmu duk bahang kita, kita tak usah kada apa. Hak tu hak zaman dulu ya, bukan baru. Zaman dulu. Syaitan tu lah. Syaitan zaman Firaun, zaman tak ada zaman hak tu lah, syaitan tu lah duk tipu orang ini. Nah, tak ada kata macam sing mai ada naik wongkan dakwah dah. Benda tu lah. Yang kedua pula, nah, kita tengok ni dakwah ni berhajat kepada wa ila adin akhahum huda. Hud yang ya puak bakar ya. Jadi Musa ni bukan bakar Kipti dak. Habis tu ya Allah Taala wa'ari rajulun mu'minun min ali Firaun yaktubu imanahu. Jadi rajulun ni Kipti. Bukan Bani Israel. Musa nak dakwah tak leh puak Kipti ni. Musa ni ya cantam Musa ni. Ayah Fir'aun ya gerah lah bunyi Musa tu masa nak gerah lah dah. Tapi apa bunyi buat orang yang dia naik? Ya turun. Allah. Ya Allah. Ini berhajat kepada kaum tu. Wa ila samuda akhahum saliha. Puak ya sendiri. Sini, nampak kata pun hak Musa tu. Musa kalau dia kecek sepan ni tak boleh. Fir'aun tak terima tapi. Barajul mu'min min al Fir'aun kecek. Jadi Fir'aun ya slow. Ayo, waktu baik masalah pergi kepada nak bina piramid, nak bina gapa. Tapi lek nama ni tak ada kira, mu nak bina bahan saja tu. Nah, hak aku nak ayatnya, nah, ittabi'uni ahdikum sabilan rasyad. Nah, itu yang nak ayat dia. Jadi kita tengok, dia nak pada kaum tu. Dia nak make kaum tu, siap pada kaum. Sebab Fir'aun ni, nampak-nampak je hati kah, takabur kah. Pahaya berkata, dah. Nah, wa man yudillahu fama lahu min had. Dia kata kan dalam ayat apa tu? Nah, ayat yang ke 33 tu. Nah, fama lahu min ha. Pas dakwah apa? Ya dakwah kaum tu duk sia ke kaum. Hak ni belak dia. Nah, tapi dia duk dengar juga Firaun. Sebab tu dakwah ni kena kepada tiap-tiap orang. Nabi Allah Taala tahu dak atas Musa kepada Firaun tak akan beriman. Tahu dah. Hadza fi ilmillah. Limadha qala li Musa izhab ila Firaun innahu tagha? Kerana dakwah labud an tashmal jami'an nas. Dakwah mesti kena pergi semua. Nah, walaupun Tuhan tahu dah Firaun tak akan masuk Islam. Tak akan terima agama. Tapi labud. Sebab apa? Tekah tu kena menghadapi Firaun. Menghadapi kaum tak ada katanya. Nah, Musa pergi dakwah di Mekah kan dak. Dakwah dalam yang hidup mana? Di situ. Tapi orang yang Musa ni dia tu terakun, dia tu bukan terakun Firaun. Terakun rendah. Ya ada tua-tua terakun. Terakun Bani Israel. Dengan terakun Kipti. Egyptian. Egypt ni ya suku. Nah, bukan buat Bani Israel. Egypt dengan Kipti tu lah daripada Egypt tu lah. Nah, batu kata. Bawa orang sama dia mari. Ya ada pun situ. Nah, insyaAllah ta'ala. Penting juga. Kalau orang luar, tak ada juga. Dah tak ada juga. Batu yang seterusnya. Gapa dia. Tazin dalam ni ayat berapa kali? Takabur dua kali, mutakabbir dua kali dak? Musrif dua kali dan musrif mutakabbir ni lah telajak. Jadi telajak doa. Abek tu kuam padi ni samkan lah. Musrif bahaya. Mutakabbir bahaya. Jangan jadi dan balah dan naik pasal syaitan. Beti-beti apa? Tak jaya lah. Nah, tak mungkin. Orang mutakabbir ni setara mana bayinat mari dapat dia sepercaya tari pun Allah Taala buta dia.
Allah Ta'ala buta dia. Na'udzubillah min dhalik. Oleh itu, marilah kita boleh pengajaran yang banyak hari ini, dan kita pakat ambil pengajaran dakwah. Sebab semua kita nak di pendakwah. Semua kita pun di pendakwah, ambil pengajaran molek. Jangan kata huduh demo, jangan buat huduh demo, dan royak bagai-bagai kita nak. Ni orang panggil kan cuai okat segi dakwah. Orang tu dengar amal kan. Nak ambil ni payah mana. Fir'aun padah orang luar. Fir'aun padah tu habis kat ayat-ayat. Lalu tu rajulah nampak kata, oh okat mak. Ya qawmi ya qawmi lalu. Nak padah orang tu bukan mudah. Nampak tak? Jadi dia ambil. Tak, dia kata jaga malang ya. Tak kira qawmi. Nampak? Keng. TDD tu siap masuk. Ya tak ada ayat, nak ayat kau lah. Dan insyaAllah ta'ala, mudah-mudahan semua kita boleh ilmu yang baik daripada ajaran Allah. Allahu iyyakum min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka wa khassatuka ya arhamar rahimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Wa sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.